Tahun 1963 sepatutnya menjadi detik yang gemilang, lahirnya sebuah negara baru, Malaysia. Tapi kan, di sebalik semua kerayaan tu ada satu badan yang sedang menanti. Dalam perkongsian kali ini, kita akan lihat macam mana negara yang baru lahir ini diuji dari segenap penjuru dan sama ada ia mampu bertahan. Bayangkan, 16 September 1963, Persekutuan Malaysia diisytiharkan. Di jalanan, rakyat bersorak, penuh dengan harapan. Penggabungan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Borneo Utara, semua ni dilihat sebagai satu langkah ke arah masa depan yang lebih selamat dan makmur bersama. Tapi kegembiraan tu tak bertahan lama. Malaysia tiba-tiba berhadapan bukan satu tapi pelbagai krisis rentak. Betul-betul macam satu perfect storm. Persoalannya, asas negara yang masih baru ni, mampukah ia menahan gegaran yang bakal melanda? Baiklah, jom kita selami cabaran yang pertama pergolakan politik dalaman. Tak lama selepas pembentukan, perbezaan ideologi dan perebutan kuasa mula mengancam untuk memecah belahkan negara dari dalam. Ujian pertama datangnya dari Sarawak pada tahun 1966 meletus satu krisis perlembagaan apabila ketua menterinya Stephen Kalong Ningkan dipecat tapi mahkamah kemudiannya anggap tindakan itu tak sah pertikaian ini berlarutan sampaikan kerajaan persekutuan terpaksa campur tangan dengan mengisytiharkan darurat ini bukan sekadar perebutan kuasa biasa ya ini adalah ujian awal terhadap hubungan antara kerajaan pusat dan negeri pada masa yang sama satu pertembungan ideologi yang lebih besar sedang memuncak di satu pihak, kita ada parti perikatan yang berpegang pada modal perkongsian kuasa antara kaum. Di pihak lain pula, ada PAP, pimpinan Lee Kuan Yew dari Singapura yang lantang memperjuangkan konsep Malaysian Malaysia, menuntut hak sama rata tanpa mengira kaum yang pada waktu itu dilihat mengancam kontrak sosial yang menjadi asas penubuhan persekutuan. Ketegangan ini memuncak dengan sangat pantas. Rundingan gagal pada bulan Jun 1965. Hanya dua bulan kemudian, pada 9 Ogos, Parlimen mengundi untuk menyingkirkan Singapura. Bayangkan, dalam tempoh kurang dari dua tahun, impian sebuah persekutuan yang lebih besar telah retak dan salah satu rakan kongsi utamanya terpaksa pergi. Sambil bergelut dengan krisis politik, Malaysia juga sebenarnya terpaksa memerangi perang sebenar di dalam sempadannya sendiri. Ancaman daripada pengganas komunis bukan sahaja nyata tapi juga sangat berbahaya Ancaman komunis bukan lagi terhad di dalam hutan. Keganasan dah melanda seluruh negara. Pasukan keselamatan kita diserang hendap di Perak. Ketua polis negara dibunuh. Malah tugu negara yang merupakan simbol kedaulatan kita turut dibom di tengah-tengah Kuala Lumpur. Jelas sekali, tiada siapa yang selamat pada masa itu. Jadi, macam mana kerajaan bertindak balas? Mereka gunakan strategi serampang dua mata. Di satu pihak, operasi ketenteraan dilancarkan untuk memburu pengganas. Di pihak lain, mereka melancarkan perang saraf, satu kempen untuk memenangi hati dan fikiran rakyat untuk memisahkan pengganas daripada sokongan orang awam. Kita lihat saja operasi Hammer di Sarawak. Beribu-ribu orang awam terpaksa meninggalkan rumah mereka dan dipindahkan ke kampung baru yang dikawal ketat. Walaupun tujuannya adalah untuk memutuskan hubungan antara orang awam dan komunis, ia juga merupakan satu langkah drastik yang mengubah kehidupan ramai orang. Ini menunjukkan betapa terdesaknya keadaan pada ketika itu. Okey, mari kita beralih ke cabaran ketiga, ekonomi. Membentuk sebuah negara bukan hanya tentang politik, ia juga tentang menyatukan ekonomi yang sangat berbeza dan memastikan tiada siapa yang ketinggalan. Sabaran ni paling ketara di Sabah dan Sarawak. Bayangkan saiz negeri yang luas di mana sungai adalah lebuh raya utama. Kerajaan berhadapan dengan tugas yang sangat besar. Macam mana nak bina jalan raya dan sekolah di kawasan pedalaman dan macam mana nak integrasikan kekayaan sumber asli seperti kayu balak dan petroleum ke dalam ekonomi nasional. Sebagai tindak balas, kerajaan pun memperkenalkan Rancangan Malaysia Pertama. Strateginya jelas, jangan lagi bergantung hanya pada getah dan biji timah, sebaliknya pelbagaikan ekonomi dengan tanaman macam kelapa sawit. Wujudkan pekerjaan melalui perkilangan dan yang paling penting, bawa pembangunan seperti klinik kesihatan ke kawasan luar bandar. Ia adalah satu pelan yang sangat bercita-cita tinggi untuk merapatkan jurang pembangunan. Walaupun pelbagai usaha telah dilakukan, ketegangan yang terpendam, politik, ekonomi dan sosial akhirnya meledak. Dan ini membawa kita ke salah satu babak paling gelap dalam sejarah negara kita, peristiwa 13 Mei 1969. Peristiwa ini bukanlah sesuatu yang berlaku secara tiba-tiba. ya. Ia adalah kemuncak kepada pelbagai faktor yang dah lama wujud. Jadi, apa sebenarnya punca-punca yang membawa kepada tragedi ini? Puncanya bukan satu, tapi gabungan toksik pelbagai faktor. Ketidakseimbangan ekonomi antara kaum dah jadi macam barah. Ahli politik pula membakar sentimen perkauman semasa pilihan raya. Apabila pihak komunis turut menghasut dan perarakan kemenangan menjadi provokatif, ia menjadi percikan api yang akhirnya mencetuskan api rusuhan kaum. Kerajaan bertindak dengan pantas. Darurat diistiharkan. Parlimen digantung. Sebuah majlis khas bernama Magheran dibentuk untuk mengambil alih pentadbiran. Misi pertamanya adalah untuk menghentikan keganasan, tapi misi jangka panjangnya jauh lebih penting, iaitu untuk mencari jalan bagi menyembuhkan luka negara dan menangani punca-punca perpecahan ini dari akarnya. Jadi, setelah mengharungi badai politik, ancaman keselamatan, jurang ekonomi dan tragedi perkauman, macam mana Malaysia bangkit semula? Apakah pengajaran yang boleh kita peroleh daripada ujian getir ni? Jadi apakah pengajaran terbesarnya Malaysia terselamat bukan kerana seorang wira atau satu kumpulan sahaja ia terselamat kerana semua pihak pemimpin anggota keselamatan dan terutamanya rakyat biasa memilih untuk bekerjasama dan tidak berputus asa walaupun dalam saat-saat yang paling genting Akhir sekali mari kita renungkan ujian-ujian getir ni walaupun menyakitkan ia ibarat api yang menempa besi ia telah membentuk Malaysia menjadi sebuah negara yang lebih tabah Persoalannya Bagaimanakah parut daripada pengalaman ini terus mempengaruhi siapa kita sebagai sebuah negara hari ini? Fikir-fikirkanlah.